100% adalah orang Islam. Jadi pada permulaan ni saya akan kecilkan skop konteks ni kepada perspektif saya terhadap masa depan umat Islam di Malaysia. Okay. Saya membuat sedikit pembacaan terhadap artikel atau kajian terhadap dua orang tokoh pemikir. Yang pertama Dr. Siddiq Fazil. Beliau ni seorang tokoh pemikir dan beliau juga mantan Presiden Habib yang ketiga. Dan beliau juga merupakan seorang tokoh pemikir yang sangat dikagumi oleh Dr. Mahathir dahulunya. Dan tokoh yang kedua yang saya buat bacaan sedikit adalah gurunya sendiri, iaitu semua kenal Profesor Syed Quib Al-Antas. Baik. Dalam pertama sekali, rasanya kita pergi kepada peranan Islam. Sebab tema malam ni kita fokus kepada Merdeka dan Hari Malaysia. Dan saya kecilkan lagi skop bahawa saya melihat rata-rata yang berada di depan ni semuanya Muslim. Jadi kecilkan skop pada perspektif umat Islam di Malaysia. Tapi sebelum kita pergi lebih jauh, ingin saya tak terlalu menjurus secara direct kepada tajuk. Saya ingin berkongsi kepada kalian tentang kajian mereka berdua tentang peranan Islam dalam memerdekakan jiwa hamba di tanah Melayu dan Nusantara. Baik. Hakikat kemerdekaan sebenarnya kita telah capai lama dahulu sebenarnya. Sejak abad ke-13 lagi, sejak kedatangan Islam. Sejak abad ke-13 datangnya Islam ke Nusantara. Kita tahu, kalau kita belajar di sejarah dulu di sekolah, ada berbagai teori. Ada yang mengatakan Islam datang dari China, ada Islam mengatakan Islam daripada Tanah Arab, dan ada yang mengatakan daripada India. Ya. Kalau kulihat, sejarawan sepakat bahawa kedatangan Islam pesat di Nusantara pada abad ke-13, bermula dengan Wali Songo. Wali Songo yang pertama, Wali Maulana Ibrahim. Ada, kalau salah boleh betul kan? Okey. Baik. Proses Islamisasi yang berlaku di tanah Nusantara waktu itu berkembang agak besar sejak abad ke-13 hingga ke abad 16. Proses Islamisasi ini, kalau kita lihat, sejarawan atau orientalis barat biasanya dia memperkecilkan peranan kedatangan Islam di tanah Melayu ataupun di Nusantara waktu itu. Sedang kalau ikut saranan daripada Prof. Syed Hussein Alatas, abang dari Prof. Syed Quib, beliau sendiri mengasa bahawa segala ilmuwan atau intelektual tempatan harus merekonstruksi semula kita punya sejarah, agar sejarah ni tampak adil bila kita melahirkan perspektif tempatan sendiri terhadap sejarah kembangan Islam di Nusantara. Jadi apa kata Prof. Syed Hussein Alatas? Katanya dia menyangka teori-teori dia menyangka pendapat yang dikemukakan oleh sejarawan barat yang mengatakan bahawa proses zaman Islamisasi di Nusantara ni hanya proses transisi antara zaman pra-Islam, iaitu zaman Hindu-Buddha, dan juga zaman moden yang dikatakan zaman kolonial, zaman memulai penjajahan barat. Jadi seruan juga sini adalah untuk direkonstruksi semula sejarah agar rakyat tempatan seperti kita dapat melahirkan rasa kecintaan, penghayatan dan apresiasi terhadap peranan Islamisasi itu sendiri. Baik. Seterusnya kita pergi kepada bagaimana Islam memberi kemerdekaan. Kalau kita nak tanya kenapa, bagaimana Islam memberi kemerdekaan? Kalau saya tanya kalian bahawa kita sering dengar datangnya Islam di tanah Arab memerdekakan wanita, memerdekakan hamba. Perkara yang sama berlaku juga di tanah Melayu.
datangnya Islam di tanah Melayu memerdekakan jiwa hamba dalam kalangan penduduk yang sebelum itu diulik dengan pengaruh Hindu-Buddha yang cukup tebal lekat. Jadi dalam hal ini, dua tokoh utama tadi, dia memberikan definisi yang agak cantik tentang bagaimana peranan Islam ni, bagaimana peranan Islam dalam memerdekakan jiwa hamba di Nusantara. Baik, kalau mengikut Dr. Siddiq Fazil, beliau mengatakan bahawa Islam itu hadir dengan membawa 3 misi. Baik, yang pertama, Islam hadir dengan misi tahriri. Semua tahu sini tahrir maksudnya apa kan? Pembebasan. Kemudian setelah datangnya membebaskan umat yang dibelenggu dengan jiwa hamba, Islam datang dengan misi tanwiri. Tanwiri maksud pencerahan. Habis kita memerdekakan, habis datangnya Islam membebaskan jiwa hamba, Islam datang dengan misi mencerahkan. Kan Islam tak datang sekadar membebaskan tanpa hala tuju. Islam datang dengan tujuan selepas itu mencerahkan kenapa mereka dibebaskan. Dan yang ketiga, Islam hadir dengan misi tahriri. Setelah jiwa hamba, setelah manusia yang pertama sekali dibebaskan dengan misi tahriri, kan? Kita dibebaskan dari jiwa hamba, kita datang ke peranan Islam untuk memberi pencerahan bahawa kenapa sebab kita dibebaskan dan apa perlu kita buat selepas itu melalui misi tanwiri. Dan setelah 2 fasa yang lengkap, barulah peranan Islam itu datang dengan misi tahyiri. Bila dah tercerah, bila dah terbebas, barulah ada, apa kata, barulah ada daya untuk berubah ke arah yang lebih baik. Kalau kita tak tercerah, macam biasalah, kalau kita tak tercerah, bagaimana mungkin kalau kita mahu membuat perubahan ke arah yang lebih baik? Jadi itu peranan Islam mengikut definisi Dr. Siddiq Fazil. Baik, seterusnya, kalau nak ikut definisi Prof. Syed Nurul Alatas, guru pada Ustaz Siddiq Fazil ini, dia kata Islam hadir dengan misi pembebasan yang bukan berakar umbi daripada kata hurriyah. Kalian tahu hurriyah maksudnya apa? Pembebasan. Tapi Prof. Syed Nurul Alatas kata Islam hadir dengan pembebasan yang berakarkan ikhtiar, pembebasan bersyarat. Ada usaha selepas itu, bukannya sekadar bebas tanpa arah tuju, tapi bebas ada ikhtiar untuk berubah ke arah yang lebih baik. Saya kira depan saya pun ramai peminat dan nak didik proses ke atas. Kalau salah, tak terus betulkan. Okay, baik. Okey, dalam tempoh transisi abad ke-13 hingga ke-16 Masihi, proses Islamisasi sangat memesat di Nusantara, di tanah air, yang mana proses Islamisasi waktu itu mensinonimkan masyarakat. Kalau kita lihat dalam konteks tanah Melayu, masyarakat Melayu disinonimkan Melayu itu dengan Islam sendiri. Proses pembebasan jiwa hamba sebelum kedatangan Islam, zaman para Hindu, makanya Islam hadir dengan memberi definisi kepada orang Melayu itu. Sampai sekarang sinonim Melayu dan Islam itu tak boleh dipisahkan. Baik, kalau kita lihat kenapa dikata Islam hadir membawa misi pembebasan, sebab kalau kita lihat sejarah masyarakat di Nusantara sebelum kedatangan Islam, zaman pra-Hindu, mereka sangat ditindas. Pada waktu itu hidup rakyat bawahan dinafikan. Mereka tak punya hak untuk suara. Mereka kata apa? Deraan orang atasan tak dianggap sebagai kezaliman. Kalau sultan atau raja mendera diorang tak dianggap sebagai kezaliman. Malah sebab taatnya masyarakat waktu itu dianggap sebagai itu sebagai sial kepada diri sendiri. Kalau raja sultan ambil tanah, dia tak lawan. Dia menganggap tak apa, sultan maha benar,
ini adalah sial diri aku sendiri kerana tak menguruskan harta dengan baik dan sebagainya. Baik, maka hadirnya Islam sebagai penyelamat dan rahmat diulang balik, ya. Jadi peranan lain pula, kalau nak kata peranan Islam dalam misi tadi dah tahriri, dibebaskan jiwa hamba. Yang kedua, misi tahriri, diberi pencerahan. Zaman pemusatan 13 pemusatan Islamisasi 13 hingga 16 Masihi, Islam kata apa? Islam mengubah pandang sarwa itu worldview, maknanya worldview bahasa Inggeris ni, bahasa Melayu pandang sarwa. Maknanya masyarakat pribumi waktu itu dalam apa-apa tindakan dalam hidup dia tidak berubah. Kalau sebelum tu dia tak ada arah tuju, datangnya hadirnya Islam, segala tindak tanduk dalam hidup dia nak buat apa-apa, dia akan melihat kepada worldview Islami, worldview Tauhidi. Jadi itu secara ringkas bagaimana Islam bagaimana Islam hadir memberi misi tahrir, tanwiri dan juga tafjiri di tanah Melayu. Saya rasa saya akan sambung pada pusingan kedua, masa pun dah habis. Saya serahkan kepada moderator. Terima kasih kepada Saudara Farhan. Demikianlah Bawa Habib ni bila dapat mic, dia apa, handbrake dia tak ada kan. Okay, saya simpulkan, lepas tu saya teruskan pada tema kita ke North. Kata Saudara Farhan, Islam hadir melalui rujukan pada Datuk Seri Patih dan Syed Akil atas hadir ke tanah Melayu ini dengan misi tahriri, tanwiri dan tawiri, pembebasan, pencerahan dan perubahan. Selepas membebas, selepas mencerah, maka Islam melakukan proses perubahan daripada baik kepada lebih baik, daripada buruk pada baik, daripada buruk pada baik, kemudian baik pada lebih baik. Tapi tak sampai anak muda, perspektif anak muda. Apa? Saya rasa beliau akan menceritakan dalam round yang kedua. Okay, saya mempersilakan panel kita yang kedua, Saudara Hanzalah, untuk menceritakan apa perspektifnya mengenai masa depan Malaysia. Pertama saya maklum-alukan dengan sahabat-sahabat sekalian anak yang lebih jauh. Daripada Zagazi ada, daripada Arma pun ada, nampak. Daripada bawah-bawah pun ada kan. Jadi sahabat-sahabat sekalian, apabila kita berbicara soal merdeka, kebanyakan orang akan berbicara tentang sejarah dan bagaimana kita mendapat kemerdekaan dan kemudian seterusnya. Jadi kita punya masa yang pendek 10 minit, saya terus masuk pada tajuk kita. Jam belakang menjadi panduan saya 10 minit insyaAllah. Persoalan yang hendak saya kupas pada malam ini adalah bagaimana kita sebagai anak muda mampu memberi sumbangan untuk mengekalkan dan juga untuk mengisi kemerdekaan itu sendiri. Jadi saya nak bawa sahabat-sahabat sekalian untuk kita lihat lanskap politik kita di Malaysia sekarang ini. Apa isu-isu besar yang sedang diputar di dalam media, dan juga isu-isu besar yang sering mendapat respon anak-anak muda di Facebook kita sekalian. Jadi saya nak sentuh tentang 3 perkara. Yang pertama sekali adalah tentang politik sempit yang diamalkan, yang dimainkan oleh player-player politik kita di Malaysia, dan juga sentimen-sentimen berkauman yang digunakan semata-mata untuk mempertahankan survival parti mereka sendiri. Yang kedua adalah berkaitan dengan kemerosotan ekonomi. Kalau Pak sebut tadi nak duit kita naik balik kan. Kemerosotan ekonomi yang memang kita tak dapat sangka lagi. Ringgit jatuh melebihi paras 4 dan semakin turun sekarang ini. Dan juga kesanjangan yang semakin meruncing ataupun inequalities, yang kaya semakin kaya, miskin semakin miskin. Bagaimana kita anak muda
boleh menanggapi persoalan ini. Dan yang ketiga adalah berkaitan dengan suasana politik yang tidak sihat. Okey, berbalik kepada kita anak muda, persoalan yang perlu untuk kita soal pada diri kita sendiri dalam melihat lanskap politik kita sendiri, politik Malaysia ini adalah apakah kita anak muda mampu menyediakan satu solusi, satu alternatif yang boleh kita sembahkan kepada masyarakat. Apakah kita punya produk, apakah kita punya gagasan yang boleh kita sumbangkan, instead of kita hanya kritik kerajaan ni tak pandai urus politik, dia aku urus dia bagus. Kita hanya mengkritik kerajaan, mengkritik parti politik, akhir sekali kita tak buat apa, pandai tulis status saja. Jadi bagi saya politik kita, suasana kita politik di Malaysia ini, kita masih punya ruang demokrasi yang luas untuk kita menyumbang. Jadi anak muda bagi saya, yang pertama sekali, kita perlu untuk mengangkat institusi sosial, third force, third party dalam negara kita untuk kita persembahkan kita punya bakat, kita punya ilmu dan kita punya sumbangan, institusi sosial. Sekarang makin ramai anak muda yang sudah muak dengan sepak terjang politik, dan mereka memilih untuk berpencak dalam NGOs dan juga inisiatif anak muda yang semakin banyak yang kita tengok sekarang ni. Kalau kita tak dapat media-media perdana di television, kita ada banyak media alternatif. Dan kalau kita tak suka untuk berpolitik dalam rangka kepartian, kita boleh berpolitik dalam rangka NGOs. Jadi kita jangan macam, kalau boleh saya guna perkataan poyo sangat. Kita jangan terpoyo sangat untuk berada dalam eksklusif Islamis. Kalau kat Mesir lain cerita lah kan. Kita ada BIM, Haluan, ISMA, apa lagi? Pemram, Perubatan Haji di Mesir lah kan. Kita dalam kelompok Islamis. Tapi di luar sana, di Malaysia, di dalam kita punya realiti kita, banyak di sana gerakan-gerakan anak muda yang begitu rancak dengan wacana-wacana semasa, begitu rancak dengan isu-isu rakyat, membicarakan isu-isu rakyat, begitu rancak dengan aktiviti yang aktivisme yang menyumbang kepada rakyat. Ini perlu untuk kita terokok dimensi-dimensi baru ini. Kita jangan terlalu selesa dan kita eksklusif dengan keadaan kita sekarang. Yang kedua, kita perlu menolak politik sempit. Kita perlu menolak pemain politik yang hanya mementingkan survival politik mereka sendiri. Tak kira daripada parti mana pun, pembangkang ataupun kerajaan. Dan juga kita perlu menolak politik ataupun pemain-pemain yang memainkan polarisasi kaum, sentimen perkauman demi kepentingan masing-masing. Kemudian dalam membicarakan tentang ekonomi, bagi saya, betul, kita letakkan harapan kita pada kerajaan untuk kembali bangkitkan kita punya ekonomi. Kita nak gaji minimal kita makin tinggi, kita nak minta gaji minimal paling tinggi. Kalau degree mungkin 2,000 lebih, kita nak minta 3,000 makin ke atas untuk menyelesaikan masalah ekonomi kita masing-masing. Betul, itu kerajaan punya peranan di situ. Juga kita boleh kritik dan juga kita boleh desak kerajaan supaya menolak politik rasuah, kronisme, memberi jaminan kontrak-kontrak kepada elit-elit kapitalis tanpa ada open tender, hanya mementingkan kroni-kroni itu kita boleh desak untuk kita tolak. Namun di sana banyak inisiatif-inisiatif kerajaan yang kerajaan buat yang saya kira boleh untuk kita puji dan juga boleh untuk kita manfaatkan demi mengatasi masalah ekonomi ini. Yang pertama, kita tengok apa badan-badan kerajaan yang ada. Contoh MARA, Tekun, MTEM, Majlis Tindakan Ekonomi Melayu, dan banyak lagi sebenarnya kat luar sana yang boleh mampu membantu usahawan-usahawan Melayu kita untuk mempertingkatkan ekonomi. Dan kemudian saya kira begitu signifikan sekarang, terutama masalah ekonomi yang semakin meruncing, begitu signifikan untuk kita belajar asas-asas pengurusan keuangan. Kadang-kadang kita rasa kita dah belajar, sedangkan yang kita tahu, kita perlu spend less than income. Sedangkan ilmu mengurus keuangan ni lebih besar dari situ.
kalau kita benci kepada elit-elit kapitalis di luar sana, mereka begitu menguasai bidang ini dan mereka begitu menekankan financial intelligence ni kepada anak-anak mereka. Satu buku yang saya kira wajib untuk kita semua baca, mungkin ramai yang dah baca, buku Rich Dad Poor Dad. Buku tu sejak 1997 dan yang telah buat banyak revolusi kepada manusia-manusia di seluruh dunia, terutama dalam bidang menguruskan keuangan masing-masing. Saya kira itu yang paling asas yang untuk kita tahu. Bagaimana kita nak bezakan asset, liability, bagaimana kaitan antara income statement dengan balance sheet dan sebagainya. Jadi penting untuk kita lihat di situ kan. Kemudian anak muda kita perlu mempersiapkan kita punya kemampuan diri kita dalam rangka untuk kita membentuk diri untuk kita menjadi seorang dai yang melihat negara Malaysia kita cinta itu dalam kacamata seorang statesman, seorang negarawan. Bagaimana seorang negarawan berfikir? Yang mana kita nak menjadi seorang dai yang mempunyai asas-asas ilmu, kemudian melihat segala masalah yang berlaku di Malaysia itu dalam kacamata negarawan, iaitulah merentasi kepentingan parti, kepentingan NGO kita masing-masing dan juga kepentingan bangsa demi kita punya negara dan agama kita yang kita. Jadi saya lihat terutama yang asatizah lah. Kalau sekarang mungkin saya kira fiqh ibadat itu asas yang paling penting. Kalau kita ambil agama di mana pun, balik Malaysia, fiqh ibadat paling penting untuk kita kuasai. Kita ceramah kat mana pun orang tanya pasal fiqh ibadat, itu asas yang penting. Cuma saya kira ada satu lagi kelompokan yang besar yang boleh diisi adalah berkaitan dengan bidang profesionalisme. Asatizah kita sekarang ini diperlukan di peringkat yang lebih besar, mampu menguasai ilmu syariah dan masa sama mampu bicara soal ekonomi, soal perbankan Islam, soal undang-undang dan juga soal membuat dasar-dasar baru dalam kerajaan ataupun dalam sosial kita. Lagi 2 minit. Jadi itu saya kira penting untuk kita teroka. Jangan saya tertarik dengan pendapat Rashid Ghannouchi. Dia kata dalam kita berijtihad sekarang, Rashid Ghannouchi sebut saya berpendapat, dia sebut Rashid Ghannouchi berpendapat kita perlu tambah satu syarat lagi, iaitu kita perlu libatkan profesionalisme dalam bidang-bidang tertentu. Contoh kalau kita nak bagi fatwa fiqh medik, kita perlu rujuk kepada pakar-pakar medik. Jadi bagus kalau ada asatizah yang menguasai kedua-dua bidang ini. Dan yang terakhir, mungkin seminit, anak muda kita jangan bunuh intelektual kita dengan penjara ketaksuban. Apabila kita berada di mana-mana pusat pengajian, kita akan cenderung untuk berada di mana-mana, sama ada sayap politik ataupun sayap NGO. Macam saya dengan Ikram, ada dengan Abdi Isma, Adwan dan sebagainya, dan lain-lain, Pamram, Perubatan. Kita jangan perangkap kita punya intelektual pemuda kita ini dalam penjara ketaksuban. Kita pergi dengan semua orang, kita perlu baca di semua rujukan supaya kita punya intelektual kita semakin matang. Kita jangan mudah kata jangan pergi ke sana, dia orang tu nak doktrin kau. Menteri besar datang, jangan pergi menteri besar tu, dia nak doktrin hantar ni, dia nak ubah hantar punya pemikiran ni, jangan pergi. Kita jangan begitu sempit seperti itu sebab kita masih muda, kita tak ada apa-apa kepentingan politik dan kita masih perlukan rujukan dari semua pihak, ilmu mendengar dari semua pihak supaya intelektual kita lebih matang untuk kita berdepan, untuk kita berbicara bahasa-bahasa semasa. Jadi mungkin itu saja, saya serah pada moderator. Terima kasih kepada Saudara Hanzalah, ulasan yang menarik. Saya simpulkan, beliau meletakkan 3 harapan kepada generasi muda, iaitu generasi muda perlu menolak politik sempit, generasi muda perlu menolak sentimen perkauman, dan generasi muda perlu menjauhi politik yang tidak sihat. Beliau mengupas mengenai alternatif, bukan pada primary dan secondary force saja. Maka anak muda juga perlu berjaya aktif dalam daya yang ketiga, third force, untuk menjadi alternatif kepada primary dan secondary force. Kerajaan dan perbankan bukan hanya itu, tapi melibatkan diri dalam gerakan sosial, dalam keluar pada politik perkauman, politik sempit, suasana politik yang tidak sihat ini adalah menyertai gerakan sosial itu sendiri. Saya tertarik dengan saranan daripada Rashid Ghannouchi yang di-highlightkan oleh Saudara Hanzalah. Kita melihat aspek profesionalisme ini kepada
orang panggil root masalah tu. Maksudnya jangan membunuh, jangan mengabaikan orang-orang profesional dalam sesuatu masalah. Macam ekonomi, kita berada di puncak yang ke atas, puncak yang tertinggi sebagai eksekutif, sebagai kerajaan. Kita tak mau melibatkan ilmuwan dalam menasihati ekonomi. Jangan begitu kan. Dalam apa-apa saja keadaan, apa-apa saja ni NGO ke persatuan ke, jangan kita membunuh dengan rasa diri kita lebih hebat kerana kita berada di eksekutif. Saya serahkan kepada panel kita yang ketiga, Saudara Haziq Aiman, untuk memberi kupasan mengenai tajuk program kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, laisa al-ghina 'an kathratil 'aradi walakinna al-ghina 'an an-nafsi. Pertamanya sebelum saya memulakan kalam saya, suka saya petik kata-kata guru kami Ustaz Mahathir Jul. Sesungguhnya insan kecil ini tidak berkata-kata, dia dapat insan-insan yang lebih besar daripada dia. Dan jelas saya percaya di kalangan panel ini saya sangat kerdil. Begitu memandangkan sudah diundang dan diamanahkan untuk menyampaikan, akan coba saya sampaikan dalam tempoh 10 minit ini. 10 minit Dan jelasnya bila nanti jarum panjang itu langgar tengah-tengah nombor 9 itu saya bunyi. So anda tak perlu bazir dah dia. Okey, banyak ada guna. Okey. Berkaitan tentang topik kita, tajuk kita pada malam ini, Forum Merdeka dan Hari Malaysia, masa depan Malaysia pada perspektif anak muda. Itu yang cukup besar, masa depan Malaysia pada perspektif anak muda. Saya kira saya layaklah bawah kategori itu, anak muda, untuk waktu ini. Tetap setuju. Tuan juga boleh buat, insyaAllah. Jadi, bawah kategori itu, kalau anda bertanya pada perspektif saya secara pesimis ni adalah masa depan Malaysia sekarang ni ke laut kan? Dan jalan untuk menyelesaikannya, mari sama-sama kita turun dan jadi nelayan. Okay, direct. Akan tetapi itu bukan caranya. Itu tidak disampaikan pada baginda Nabi, itu bukan apa yang diajarkan. Cuma kalau kita cuba untuk mencapah pada jalan yang terlampau besar ini, saya percaya tidak terjawab dan tidak tersentuh topik ini pada mana ini, at least bagi saya lah. Maka saya akan ambil satu ruang, satu jalan yang paling rendah ke bumi, paling related dengan kita semua, selaku orang muda dan mahasiswa. Sekali lagi, Saudara Hanzalah telah menerangkan begitu banyak benda. Maka saya akan tumpukan pada satu bahagian. Pada konteks merdeka kita selaku orang muda, pada konteks merdeka dan meraihkan kemerdekaan kita sebagai orang muda dan mahasiswa, apakah kita benar-benar merdeka? So, kita merdeka pada perspektif mana sebenarnya? Sebab saya tak kenal nama orang, saya tak petik nama, soal berapa? Kita merdeka apa berapa? Kita bebas pilih makanan-makanan yang kita tak? Bro, itu dia lagi juga. Okay, Abra dah kancing saya tak apa kan? Nanti balik saya ni. Okay. Apakah kita benar-benar merdeka? Nah, kita merdeka secara perlembagaan, kita merdeka secara piawaian, kita merdeka secara bertulis, tidak dinafikan. Okay? Kita punya perlembagaan kebangsaan dengan 16 item, 16 perkara. Sebenarnya 15 perkara campur 12A dan 12B. Maaf, perkara 12 dan 12A. So 16 perkara dalam perlembagaan kebangsaan. Kita merdeka pada sudut itu. Tetapi untuk mencapah benar-benar selaku orang muda, selaku mahasiswa, kita jelasnya belum merdeka pada penghambaan kita dalam sistem yang kita sedang lalui. Sistem yang sedang kita lalui, baik pendidikan, baik ekonomi, baik perspektif, baik intelektual, baik volunteerism sekalipun, sangat-sangat tidak merdeka. Masuk tahun ini sudah 5 tahun saya bersama Pelangi Projek. Kami tidak merdeka untuk membantu anak-anak yatim yang tidak boleh belajar. Kami tidak pernah merdeka. Kami tidak merdeka secara sumber, kami tidak merdeka secara kewangan, kami tidak merdeka secara tenaga kerja. Anak-anak ini terus-menerus saban tahun, cita-cita mereka diniat.